hari tu day 12 RMO kami duduk kat Ida di Buri Tas beli barang di luar. Tapi oleh kerana si boleh berduaan di kereta, Kak Ida buat kereta aku, aku buat kereta mak. Let's go! Si excited nak jual. Kak aku bomok. Nyata aku nak drive sebabnya dah lama si drive. Okay. Lain macam style 2020 dah tu. Okay mas. Okay. Tangan tangan kan? So hari Malaysia. Let's go. Kita tunggu kereta panas. Selain daripada pakai sarung tangan, jangan lupa bawa Clorox. Okay, kita sanitize trolley-trolley di sana ya. Saya sangat paranoid sekarang. Pergi sini pun aku nak paranoid gila. Look, my sister driving my car. Sebab depan. Kakak aku kat belakang. Okay, Aida sampai dekat CS. Aku tak tahu di mana kakak aku parking. Where is my sister? Where is she? So hot. I think there. Dia yeah. Lebih dekat. Let's go. Aku biuk dah beli barang, oh my god. I don't know where's Beras. Whatever. Actually, sister nak ngasau kat walk up pasal aku korong kat aku dalam tu. Sister dia sebab we are looking for Beras mati and Beras biasa. Saya nak tak? Beras pas mati. No, Beras pas mati. Cuma aboy, aboy, aboy. Beras Beras tu dah rasa nak? Beras tinggal yang lain settle. Hah? Panic buying. Hah? Ikan nyaman tak ada. Macam sedap. Nyaman sih kau kadal tak rasa. Macam nyaman ni kesal. Aku thirsty right now. Dalam hot. Haus nak mati tapi aku tak tahu nak air apa. Tak tahu apa nak. Okay, ambil mojo sikit. Haus. Ha? Asyik dah. Tak boleh pakai cap tak? Kerja CS sentiasa membantu. Okay. Thank you, Dad. Dan bagi lombok. Okay. Dan shopping. Aku faham sih, aku kepanasan sama teapot. Oh my god. Finally. Bersesak-sesak dalam CS. Dan kakak aku biarlah jadi sinun. Sister nak gerak balik. Dan activity today beli belah untuk barang-barang di rumah. Let's go home. I'm home. Ada Bella lah atas sana. Tapi yang pastinya dia buka Asia. Apa khabar teman-temanku yang bekerja dengan Asia? Adakah, adakah hari-hari anda seronok tak kerja? Oh, selalu Luqman tengok eh. Macam malu aku nak drive. Bodoh lah. Okay, we are done for today.
Ha, panas gila dah shopping lah CS tadi. Bye.